Farah? Nurul Sini. Yes, Nurul. I want to see you. Oh, you know, it's not that I don't want to meet you, but I'm just really busy today. How about tomorrow or the day after? Next week? Oh, I know. How about never? Yeah, I pun tak ada masa nak ketawakan kelakar you, Farah. It's important that you see me. This is regarding your late brother. You know where to find me. Senang datang nak rampas hak orang. Kau belum tahu siapa Nurul Farah. What's so important that can't be said on the phone? Eh, tindakan you kan? Bukan saja menyusahkan I tau. Tapi menyusahkan keluarga I sama. Apa hak you nak mengheret keluarga I sama dalam masalah ni? Ha? Peduli apa I? Masalah you ke? Masalah keluarga you ke? It's got nothing to do with me. Baik, you cakap apa yang you rasa penting sangat tu. Okay. I dah puas fikir dah. Kenapa ya? Orang macam you yang dah, you know, elok-elok duduk overseas berpuluh-puluh tahun, tiba-tiba nak balik nak sama I. Mula-mula I sangka mungkin you silap orang. Tapi I nampak you macam smart, so you couldn't have made such a stupid mistake. So I fikir dan I dah dapat jawapan dia. You marah dengan I kan? Sebab itu nak sama I kan? Farah. I sangka kan, you dah lupakan dah tau perkara yang dah berpuluh-puluh tahun berlaku. Rupa-rupanya you ni pendendam ya? Apa yang you cakap ni, Nurul? Get to the point, please. I'm so busy. Unless there's something really important you want to talk to me about, I suggest you leave. But I do want you to know one thing. Perkara ni tak ada kena-mengena langsung dengan dendam. This is about rights. My rights. Good day. No, wait. I'm not done yet. Listen, I tahu you marah dengan abang you sebab dia halang you daripada berkahwin dengan orang you cinta, kan? And abang you berhentikan orang tu dari kerja dan abang you halau dia dari syarikat, kan? Tapi Farah, I had nothing to do with that. Semua tu abang you yang buat. I tak tahu apa pun. You tak tahu apa-apa pun? Tak. Bukan you yang rancang semua ni? No. Bukan you yang hasut abang I supaya berhentikan dia dari syarikat tu? Tak. Abang I tak tahu langsung tentang hal ni. He had no idea. You paksa abang I dengar cakap you. No, Farah. I tak pernah buat perkara macam tu. I tak pernah. Look, you know, your brother confided in me tau. Dia kata dia tak nak kahwin orang tu because orang tu tak kaya, you know. So, kalau you kahwin, macam mana orang tu nak support you in the future, kan? Dan kalau you kahwin juga dengan orang tu nanti, jatuhlah nama baik keluarga you. So, I ikut aja. I mean, you salah anggap pada I, Farah. Semua ni, it's your brother's decision, not mine. What
a load of crock. Please don't think I'm so stupid. You were the mastermind. You gunakan abang I untuk dapatkan apa yang you hendak. Anyway, forget it. It's all irrelevant now. What matters now is that I am going to get what's rightfully mine. And you will lose everything. You have nothing. Correction, Farah. You're the one who've lost everything. In fact, you've got nothing. That's why you came back. Mencuba nak rampas hak orang lain punya. But don't think I'm going to give in that easily. No, Farah. You're the one who have nothing. You're a loser. I am not a loser. Least of all to you. I'm a strong woman, Nurul. And I always get what I want. And you, my dear? You get what you deserve. Your time will come. Now get out of my house.